Green 29. Green 29. Set. Tonight. Blue 33. Blue 33. Hike. Red 31. Red 31. Tonight. Green 3. Green 3. Set. Set. Tonight. Red 31. Red 31. Ready. Tonight. Blue 4. Blue 4. Red 23. Red 23. Set. Hut. Blue 26. Blue 26. Go! Ready. Hike. Red 44. Red 44. Go. Black 21. Black 21. Set. Go. Blue 47. Blue 47. Blue 4. Blue 4. Tonight. Go! Red 31. Red 31. Ready. Go! Blue 4. Blue 4. Huh. Blue 47. Uh-huh. Hike. Red 16. Red 16. Said hut. Blue 47. Blue 47. Red 19. Blue 19. Ready. Hike. Thank you.
47. Blue 47. Sit hut. Black 21. Black 21. Set. Sit hut. Black 41. Black 41. Hut. Red 31. Red 31. Ready. Hut. Black 11. Black 11. Ready. Blue 26. Blue 26. Strike. Blue 26. Blue 26. Strike. Black 11. Black 11. Ready. Tonight. Blue 47. Blue 47. Go. Black 41. Black 41. Blue 4. Blue 4. Hike. Red 23. Red 23. Set. Hut. Red 31. Red 31. Ready. Hike. Blue 19. Blue 19. Ready. Hut. Set. Uh-huh. Blue 19. Blue 19. Ready. Tonight. Blue 19. Blue 19. Ready. Hike. Black 11. Black 11. Ready. Hike. Black 11. Black 11. Ready. Go. Green 17. Green 17. Ready. Uh-huh. Black 11. Black 11. Ready. Hike. Black 41. Black 41. Hut. Tonight. Go!
16. Red 16. Hut. Black 5. Black 5. Tonight. Green 33. Green 33. Ready. Hut. Hike! Black five! Black five! Tonight. Black 8. Black 8. Set. Blue 7. Blue 7. Set. Blue 26. Blue 26. Uh-huh. Black 39. Black 39. Hike. Blue 19. Blue 19. Ready. Red 10! Red 10! Hike! Blue 33! Blue 33! Ready! Tonight! Green 1! Green 1! Tonight! Blue 33. Blue 26. Blue 26. Set. Hut. Blue 4. Blue 4. Hike. Green 17. Green 17. Ready. Hut. Ready. Green 46. Green 46. Sit up. Blue 33. Blue 33. Ready. Sit up. Green 33. Green 33. Ready. To hit.
46. Green 46. Go! Blue 33. Blue 33. Go! Blue 26. Blue 26. Hike! Green 3. Green 3. Set. Set hut. Hike! Black 39. Black 39. Ready. Set hike. Blue 33. Blue 33. Ready. Set hike. Green one! Green one! Hike! Green 46! Green 46! Sit hut! Red 23! Red 23! Set! Go! Red 44! Red 44. Hut. Black 11. Black 11. Hike. Black 21. Black 21. Set. Set hike. Green 46. Green 46. Set hike. Blue 33. Blue 33. Hut. Green 17. Green 17. Ready. Ready. Go. Red 31. Red 31. Sit hut. Thank you.
Green three, set. Set hut. Green three, set. Hut. Blue 26, set hike. Red 10. Black 39. Ready. Tonight. Go. Red 31, hike! Ready! Black 41, go! Black 11, ready? Hut. Red 16, ready? Red 23, set. Hut. Blue 26, set, hike! Go! Black 5. Hut. Red 9, set, hike. Ready. Go. Green 17, ready. Tonight. Red 16, ready. Go. Black 11, ready. Hut. Red 9, set. Tonight. Go. Blue 33, ready. Go. Green 17. Uh-huh. Set. Hut.
Black 39, ready, hike. Black 5, set, green 33, ready, go. Then hike. Black 11, go. Blue 47. Green 3, set to hike. Go. Black 39, ready. Green 33, hike. Blue 26, set. Green 33, ready. Tonight. Blue 33, ready. Go. Blue 26, set, hike. Huh.
26. Blue 26. Take. Blue 19, ready. Blue 4,